Kenapa kita kena syukur yang sikit tadi tu? Okey. Kerana yang sikit itu pun datangnya dari mana? Datangnya dari Allah. Sebab itu kalau kamu syukuri. Apa Allah janji? Aku tam, tambah. Bila kamu kufuri, aku tarik. Ha, kita empat bulan ni dia tarik semua kebebasan. Dia tarik tak boleh berjalan. Dia tarik tak boleh jumpa orang. Dia tarik tak boleh salam. Sampai sekarang rasa kekot nak bersalam takut padahal kita tahu orang tu sihat tapi tak tahu juga. ragu-ragu. Ha, Yang ragu. dia penyakit juga. Okey. Maka kita katakan ini zaman-zaman kitab kita Zabur dulu. Okey, kitab Zabur siapa pada Nabi Daud kan. Bila ada sedikit jangan rasa bimbang. Ada sikit Gaji ada sikit Duit ada sikit Simpanan ada sikit Okey je Jangan terlalu bimbang dan takut Kerana kebanyakan yang kamu takuti itu Tidak akan terjadi Ini pernah dicatat dalam kitab Zabur Kalau kamu ada sikit yang kata Ya Allah aku habis ni Cuma ni lah gayanya agaknya Kalau lah panjang PKP ni Cuma ni lah gayanya nak hidup Hidup Mana boleh tak hidup Okey tetapi oleh kerana kita dihantui oleh banyak benda, banyak kebimbangan, banyak ragu-ragu, banyak risau, maka Tuhannya makin lama makin hilang, makin lama makin jauh, makin jauh, makin jauh, makin jauh. Sebab itu dikatakan, kalau kamu bersyukur dengan yang sikit, aku akan tambah. Sebab itu dikatakan, kerana kebanyakan yang kita pula meramal Allah lah kalau jadi sampai bulan 12 Macam ni agaknya budak tak sekolah sampai hujung tahun noneng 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 kalau tak kerja sampai hujung tahun macam mana kalau kita tak boleh berjalan juga sampai hujung tahun macam mana macam mana gaya vaksinnya tak jumpa lagi macam mana orang mati hari-hari legaknya kesiannya oi oh, macam-macam setiap ramalan itu belum tahu tak ada vaksin tapi orang kita sihat semua sebab yang sehat kan tu siapa Allah sebab itu kita dah dikendaki berdoa ramai-ramai. Berdoa tanpa henti, baca Quran tanpa henti sampai dapat my Quran. My Quran awal. Satu hadiah dari Allah yang diinisiat oleh Yayasan Umar Ikhlas Karang Sehingga kita dapat siri Quran amai Quran awal. Supaya tidak ada penawar lain yang dapat membantu kita jadi tabah untuk menjalani ujian, menjalani kehidupan dan menjalani rawatan kecuali dengan pertolongan. Allah, siapa yang hidupkan virus? Allah, siapa yang hantar virus kat kita? Allah, siapa yang masukkan virus tu kat badan kita? Allah, siapa yang pilih kita untuk jadi sakit? Allah, siapa yang pilih kita untuk mati? Allah, siapa kita man? Who am I? Yang nak marah-marah pasal apa? Kalau meninggal, berangkat. Sebab itu memang giliran dia meninggal. Macam mana? Allah nak bagi dia meninggal di musim yang paling baik. Meninggal kerana apa? COVID-19. Walaupun dari mata zahirnya je, kita tak dapat tengok, kita tak dapat kebumikan, kita tak dapat mati, apa mandikan, kapankan. Okey, ada orang yang buat. Okey je. Dia jasad je akan boleh nampak apa pun. Tapi kita yang jadi keluarga tidak perlu tidak perlu rasa yang ragu-ragu terus berdoa hantar ah, apa yang patut sedekah apa yang patut baca Quran apa yang patut untuk yang mati kerana dia sudah mati syahid kita ni tak tahu mati yang macam mana mana lebih bahagia mereka ke kita patutnya mereka lebih bahagia kita lebih bahagia daripada mereka sebab masih ada sempat ruang untuk beri beribadah Allah suruh kurung diri dalam rumah sehat bahagia ke tidak Ha, sebab itu kita kata jangan melihat prosesnya saja, melihat juga hasilnya. Kadang-kadang prosesnya itu tak masuk dalam kepala kita. Gila nak kurung lama-lama. Macam -lama. mana gaya? Ya Allah. Tapi bila mahunya Allah, kita minta balik dengan Allah. Everything will be fine. Okay? Kita kata, -kata. Maka, jangan, lepas ni pun terus meramal. Tak tahulah berapa lama lagi macam mana ya kita ni, tu lagi ni. Semua pening kepala semua. Senat dalam kepala. Padahalnya kita apa? Bila kamu banyak Bila kamu terlalu banyak mendengar ramalan-ramalan Tekaan-tekaan tentang keburukan Maka kebanyak ketedangkan Kebanyakan ramalan-ramalan itu Apa? Hanya menimbulkan keresahan Menimbulkan kecemasan Dan menimbulkan kesedihan Belum tentu terjadi Belum tentu terjadi Yang kita nak susah hati sangat Pasal apa? Oh, apa-apa. je lah. Ikut je lah peraturan-peraturan. Pakai mask, pakai. Jangan jaga jarak, jaga. Kalau itu pun kita mati, itu mahunya Allah. Okay. Ramai juga masa PKP. Ramai kawan-kawan Umi pun sedaga-sedaga pun ada juga yang meninggal. Ha, ini kekuatan. Sebab itu meninggal tu haknya Allah. Kita wajib pegang aja, Okay. Maka kita katakan Mengapa kita tidak perlu mendengar semuanya ramalan-ramalan maram-maraban? Maram, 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 maram. Ramalan-ramalan yang tidak membantu kita jadi tenteram. Okey, ramalan yang dibuat oleh mereka-mereka yang tak kita jatuh dalam keadaan resah gelisah hingga akhirnya tidak beribadah, hingga akhirnya jauh dari Allah. Percaya dengan mereka tak percaya dengan takdir Allah. Yang bagi ni Allah walaupun seluruh dunia memang Allah bagi seluruh dunia. Siapa yang dia kata merancangnya, siapa yang begitu, yang begini, itu alasannya asbabnya tapi yang hujungnya main core-nya mastermind-nya Allah Allah kata bagi-bagi Allah bagi kena kena ini kekuatan sebab itu kita kata maka tolonglah jauhkan diri daripada meramala-ramala yang menyulitkan ramala-lamala yang membimbangkan ini orang ramai ni tak orang-orang yang kena berhenti kerja orang yang begitu orang begini mesti banyak berompak banyak lanun banyak itu banyak ni hmm, tak ada PKP pun ada berompak juga betul ha, maka sekali lagi kita katakan kebanyakan ramalan-ramalan yang kita dengar terlalu banyak itu akan membuat menimbulkan keraguan-keraguan keresahan yang membuat kita akhirnya jauh dengan Allah okey bila ramalan itu jauh apa sebab kita kita nak bagi kuat macam mana tak nak terima lamat ramalan-ramalan itu kerana tidak ada siapa-siapa yang boleh mengubah takdir okey takdir datang dari mana datangnya dari Allah oleh kerana tidak ada yang mampu mengubah takdir yang Allah takdirkan pada kita maka lalui saja takdir itu lalui saja okey kita hanya-hanya-hanya berusaha bagaimana agaknya untuk membantu diri dalam proses menjalani takdir jangan dilarang jangan didenangkan ditelan jangan ditolak kenapa saya jadi begini? kenapa saya kena buat begini? kenapa saya jadi oh bila kenapa kenapa siapa nak jawab tak ada orang jawab jangan tanya Allah kita yang patut ditanya Allah bukan Allah tu yang kita tanya kenapalah Allah jadikan kau ni ada kat Malaysia ya Allah tak boleh jawab kita kerana dosa kita dan segala kesalahan kita. Sebab itu Allah nak bagi satu senario baru. Satu pandangan, satu cara hidup baru. Supaya dia membaharui hubungannya dengan Allah. Membaharui hubungannya dengan Quran. Membaharui hubungannya dengan manusia. Dapat keluar, ya Allah jalan raya penuh sesak. Supermarket penuh sesak. Okay. Kasa kita dapat keluar tu kasa. Woo, baru rasa macam mana nikmatnya kebebas, kebebasan. Bila kita sudah tidak dah hilang bebas Baru rasa bebas tu mahal Orang tua tak boleh pergi kedai Tak boleh jumpa orang Tak boleh pergi gerai Tak boleh pergi pasar Loh sebagai orang tua Duk bersila je kat rumah dah Jangan keluar Kalau virus kena orang tua ha, Ini kalau, kalau, kata, kata ketua kesihatan Apa nama <coughs> Pengarah kesihatan Orang tua duduk rumah, bayi duduk rumah. Orang lain boleh jalan. Oh, letih juga. Ha, maknanya, walaupun begitu, kalau Allah kata kamu kena-kena juga. Kerana tidak ada yang mampu memegang dan merumus takdir. Kalau ada lah orang berdentukan takdir. Semua orang cari dia kot. Betul? Oleh kerana tidak ada yang faham takdir. Maka kalau kita lihat kita hanya berjalan berusaha berikhtiar menjalani takdir itu syukur alhamdulillah PKP kita sudah makin berapa apa kita kata corona virus kita sudah semakin jauh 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 dari kita mudah-mudahan Allah akan ter, angkat terangkat terus dengan syarat kita juga terus angkat Al-Quran masuk ke hati, masuk ke minda. Kita angkat semua ibadah supaya tidak ada orang-orang yang tidak beribadah lagi. Semua sudah mendekat diri kepada Allah Maka sebab itu kita ambil surah Surah al Mukmin Ayat 44-45 okay. Yang bermaksud Dan aku menyerahkan urusanku kepada Allah Ini kekuatan yang kita nak bangun Aku aku nak serahkan semua urusan aku kepada Allah Ya bari, ya maha mengurus Okay. Sesungguhnya Allah maha melihat akan hamba-hambanya. Maha lihat dia tahu tempat duduk, dia tahu tempat tinggal, dia tahu tempat tidur, dia tahu tempat solat, dia tahu tempat bangun. Maka Allah memeliharanya dari kejahatan dan tipu daya iblis, tipu daya mereka. Artinya sekali lagi siapa dekat dengan Allah, okay, dia akan menyerahkan urusannya kepada Allah Bila sudah menyerahkan urusannya kepada Allah Maka dia tidak akan ragu-ragu lagi Hasil daripada urusan yang dia lakukan Berdasarkan takdir yang tentukan oleh Allah Okey sebab itu seambil kita kita tengok pula kita kata surah Ibrahim ayat 34 untuk mengukuhkan pegangan kita kita nak senang dengan tak berapa yang apa berbahagia dengan yang sedikit <tuh> Surah Ibrahim ayat 34 yang bermakna Jika kamu menghitung-hitung nikmat Allah Pasti kamu tidak akan mampu menghitungnya Okey Artinya sekali lagi si Siapa pun kita Apa pun keadaan kita Balik jumpa Allah Balik jumpa Allah Okey siapa yang mengingik dengan Allah insya Allah Allah angkat Kalau kita tengok pula dalam Surah Luqman ayat 20 20 Okey atau bukan. Uh, kita melihat uh, surah An-Nahl ayat 53 sorry. Surah An-Nahl ayat 23 ayat 53 Allah menjanjikan dan apa saja nikmat yang ada pada kamu maka dari Allah lah datangnya. Kalau ada roti kering, roti keras, roti lutut, biskut kering, biskut masin yang ada di rumah, semua itu datangnya dari Allah. Siapa yang menghina apa yang datang dari Allah? Siapa yang tak bersyukur dengan apa yang Allah beri? Bermakna dia sudah kupur nikmat. Oleh itu sekali lagi jangan melihat yang banyaknya, melihat yang sedikitnya kerana Allah tetap bagi rezeki pada kita sebab itu Allah Maha Pengasih Maha Penyayang yang yang taat dapat yang kufur dapat yang bunuh orang dapat yang merompak dapat yang berzina dapat yang apa pun dosa yang dia buat tetap dapat rezeki maka sebab itu sekali lagi pada yang beriman Tolong ambil kira dapat sedikit itu bahagia, dapat sedikit itu tetap nikmat, maka harus disyukuri. Dengan cara begitu, Allah akan limpah, limpah, limpah. Tambah, tambah. Bila kamu bertambah ketaatan, Allah akan balas berganda-ganda nikmat-nikmat yang dia sudah janjikan pada kita. Nikmat orang yang yang kita katanya bertakwa saja itu jadi dia angkat. Ya Allah, pertama dapat rezeki yang dia tak tahu, kedua dapat rezeki secara tiba-tiba kamu dapat rezeki yang Rezeki datang ke dia Bukan dia mencari rezeki Ini contoh-contoh yang sudah diangkat oleh Allah Sebagai pendorong pada kita Supaya kita terus berusaha Dari yang kurang itu syukur dan berusaha okay, Maka yang banyak Tolong bagi-bagilah Apa yang ada pada kita Supaya ramai lagi orang-orang miskin Orang yang serba kekurangan Terus mendoakan dia, terus bersyukur dengan rezeki Allah Dan Allah akan limpah rezeki Untuk dia dan untuk yang mendoakan Ya Allah cepatnya jam Okey Kemudian apa lagi tadi? Maka itu dia maka sekali, kalau kita tengok surah al-Balad pula. Surah al-Balad ayat 8 sampai 10. Apa janji Allah? Bukankah kami telah memberikan kepada kamu dua mata? Ini nikmat. Dan Memberi kamu lidah dan dua bibir Ya Allah kau satu bibir tak boleh bercakap Dan kami telah menunjukkan kepada kamu dua jalan Okey dua jalan apa yang lurus dan yang sesat dan yang lu, yang lurus surah al-balaq ayat 8 sampai 10 bermakna sekali lagi nikmat itu bukan sekadar pada material yang ada yang di luar jangka tapi yang ada pada tubuh kamu ini adalah nikmat paling besar kalau kamu tak nak gunakan secara maksimum kamu tidak manfaatkan rezeki yang Allah bagi kepada anggota kamu bermakna kamu juga adalah kufur nikmat maka yang ada mata tapi tengok yang jahat kamu adalah kufur nikmat yang ada mulut tapi cakap yang kotor-kotor bermakna kamu kubur nikmat mana mungkin Allah bagi rezeki melimpah. Oleh itu syukurilah semua rezeki yang Allah sudah bekalkan pada yang terlekat pada tubuh kita ini dan juga rezeki-rezeki yang datang melimpah dalam bentuk di luar tubuh kita supaya kita benar-benar merasa bahawa yang ada ini nikmat yang belum ada harus diusahakan. Allah akan bagi Allah tidak pernah putuskan rezeki selagi belum diangkat nyawanya dari tubuh. Jadi sekali lagi mari kita barui azam kita bahawa saya nak mensyukuri semua anggota yang Allah bekalkan setakat ini tanpa henti. Kaki tak pernah tak boleh jalan, tangan tak pernah tak boleh gerak, mata tak pernah tak boleh nampak, tak nampak. Mulut tak pernah tak bercakap, telinga tak pernah dengar, tak tak pernah tak dengar. Maka mari kita sama-sama syukuri syukuri bukan saja ada roti ada air dan ada tempat berlindung tapi paling mahal ialah mensyukuri apa yang sudah Allah kurniakan kepada kita dengan syarat syukur itu usaha itu terima kasih itu membuat kita lebih dekat dan lebih redha dengan Allah siapa redha dengan Allah Allah redha dengan dia siapa tolong Allah Allah tolong dia Siapa syukur dengan nikmat Allah, Allah tambah-tambah-tambah nikmat. Ini semua janji Allah. Maka sekali lagi, mari kita meraih apa yang, mari kita memaksimumkan kesyukuran kita kepada semua anggota kita. Mudah-mudahan anggota kita akan menjadi sebahagian daripada ibadah terbesar untuk meraih ridu Allah yang lebih besar insya Allah. Jadi sekali lagi, terima kasih pada yang sempat hadir bersama dan juga... Uh, yang dipilih Allah sebenarnya kita kadang-kadang tak mampu milih kalau bukan Allah yang pilih kita pilih nak A tapi Allah kata kamu di B ha, ini pun masalah juga maka sekali lagi kita syukuri bahawa Allah pilih kita untuk ada petang ini dan sekali lagi umi menyusun 10 jari mohon ampun dan maaf anda kata ada yang tak kena di mata dan di hati okay. nikmatnya sedikit jadi kalau kita kata kalau rumah kecil maknanya nikmatnya tak payah ngemas teruk-teruk betul. Kalau makanannya sikit tak payah susah-susah nak masak nak masak apa nak fikir itu nak masuk merah ke masuk hijau ke tak payah. Okey. Kalau kita kata baju yang sikit tak payah kita nak pergi hantar dobi ke nak apa ke itu pakai basuh-basuh pakai basuh pakai. Ini kekuatan. Sedikit itu kadang-kadang lebih banyak nikmat dan syukurnya. Sebab itu mi untung je kata dari kecil jadi orang susah. Walaupun ada sakitnya Memang sakitlah Kata-kata kita kata, No pain no gain Kalau tak sakit mana ada kemudahan Betul Oleh itu lalui lah Kalau kita ditakdirkan Allah Ada yang sedikit Tapi masih ada rezeki yang paling mahal ini Yang namanya otak yang masih normal Untuk mata yang masih nampak Kaki tangan yang masih segar Boleh bergerak Maka teruskanlah berusaha Untuk meraih redha Allah kerana Allah tidak senang dengan orang yang tidak mahu memanfaatkan rezeki yang sudah dibekalkan dari dua biji mata, telik dua telinga dan satu bibir, kaki dan tangan yang masih sihat, jantung yang masih boleh berjalan, anggota yang masih boleh berfungsi. Maka manfaatkan semua anggota kita mudah-mudahan kita diterima Allah sebagai hamba yang benar-benar redai dan dapat nikmat mensyukuri nikmat. Setiap nikmat yang Allah kurniakan hingga Allah tambahkan limpahan-limpahan yang lain. Jadi terima kasih sekali lagi, ampun dan maaf, doakan kami sehat dan wafiat dan panjang umur. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan untuk berjumpa lagi sekali lagi ampun dan maaf. Maka Umi doakan semua yang hadir pada hari ini dibekalkan dengan kesehatan, dibekalkan dengan kelapangan, dibekalkan dengan petunjuk dan hidayah, terus mendekatkan diri kepada Allah dan terusnya merasa nikmatnya bersama untuk memperkatakan apa yang Allah bekalkan, apa yang Nabi bawa pada kita dalam bentuk yang kecil-kecil begini, mudah-mudahan yang kecil ini mampu kita proses untuk jadi sebahagian daripada karakter, sebahagian daripada ibadah, sebahagian daripada perangai kita untuk mengubah diri jadi orang yang lebih bersyukur bersyukur jadi